Okay kan, hari ni kita nak tengok macam mana cara nak set upkan assignment. Kita buka plot. Dalam ni kita ambil new, paling bawah new. Ambil start from scratch. Kita buat nama Sansa. Jangan buat nama saya pula, buat nama orang lain. Next. Finish. Lepas tu tekan benda ni. Okay, color satu. Selalunya kita akan guna sampai color 13 atau 14 gitu lah. Jadi selalunya saya guna sampai color 9 je. Jadi color satu. Color satu kita ambil color. Kita nak senang, kita nak set up lagi pen assignment ni jadi black semua. Kalau boleh ikutlah masing-masing punya cita rasa. Ambil black. Lepas tu kita punya lineweight ni tak ada. Lineweight 35 ni pun dah kira tebal nak lah. Tapi tu merah ni kita nak jadikan sebagai dia punya main. Selalunya kita buat wall kalau merah lah. Tu masing-masing punya cita rasa. Ada yang nak warna hijau, ada yang nak warna ni. Tapi sebab color satu ni color merah, so kita set dia apa ni tebal. Second, color kedua kita set warna sikit pada tu. Okay, jadi screening ni adalah untuk dia punya macam opacity. Kalau kita letak 100 ni maksud dia pigment dia tinggi lah. Letak 60 atau 50 rendah sikit, dia jadi kelabu sikit. So nombor 2 color kuning, benda yang sama black. Lineweight kita set up ke 0.18. Color 3 black ke. Tebuh yang ni atas sikit dah ada 0.2. Color 4 selalunya lepas kita guna color 1, 2 kita guna color 4. Color 3 ni jarang digunakan sebab mengconfusekan, tapi saya guna aja. Screening still sama. Ni ambil color black. Lineweight kita ambil 0.115. Rendah sikit pada color 2. Color 2 918 915. Color biru, color 5 black. Black. Screening software. Lineweight 0.1. Ungu color 6 black. Ungu pun jangan guna ke 0.2. Lebih kurang dengan color hijau ni 0.2 pada ungu pun. Hitam lagi jangan guna. Kita set black 15. Okay, yang grey ni color 8 ni selalunya digunakan untuk yang paling kecil lineweight lah, macam contoh hatching dan sebagainya. Okay, teruk lipat ni aduh. Tak. Tu color 8 kita guna untuk hatching dan sebagainya. Ambil yang nipis je 0.02 kalau ada. Kalau tak ada kita kena tekan ni, kita edit lineweight. Lineweight 0.02 0.0002. Nak tak nampak beza nak. Tebuh tu lah. Dah sikit. Okay. Tu 9 ni tebuh lagi Allah. 0.0001. Alright. 0.001. 9 black. Check balik. Okay. Untuk color 10 ni tak set dulu, akan guna. Okay, nak guna kita set. 0.3. Color sebelah black. Okay, color sebelah kita set screen untuk 25.
Jadi dia akan jadi light sikit lah. Color 12. Screen kita buat 60. Lineweight kita buat 12 lah. 0.35. Alright, itu save and close. Settle. And settle lah untuk ni. Sekian, terima kasih.